Happy birthday to you. Happy birthday to Jukes. High five, Jukes. Amazing 5 years of fun-filled musical adventures. We are hung. We're so glad to share this journey with Jukes. We can't wait to make more memories together. Hi, Ron. I'm Liam Payne. It's Jukes' 5th anniversary. Happy birthday. Guys, keep up the good work. Ball good music. Have some good vibes. I'm Jukes. Jukes, live your music. Okay, dengar tak? Konselor pun tak buka lagi price tag dia. Dah tutup lagu, dengar tak? Okay, tadi dah pakai toner. So, now pakai moisturizer. Macam biasa, moisturizer AA. Hai Kak Akma. Hai Cik Kor. Hai Cik Siti. Okay, ada a few yang hari tu bagi feedback kat Z untuk apa live-live yang sebelum ni. Dia minta Z pakai tudung elok-elok. Dia kata nampak alright, nampak rambut Z masa time live. Okay, so now Z dah pakai tudung elok-elok, dah pakai anak tudung juga. Ni purchase anak tudung ni, cuma Z kena kebelakangkan sikit sebab kita make up kan. So ada foundation, ada concealer. Dengar. Okay, thank you, Along. Hi, Jaja. Jaja ni cat, kan? Jaja kiwi.
Okay. Okay, Z, hi. Okay. Kenapa perlunya korang pakai base dulu sebelum makeup? Sebab ada yang kata pakai je lah terus foundation, tak perlulah pakai. Ya, benar. Tak perlulah pakai banyak tepek-tepek-tepek. Tapi sayang kat skin korang. Sebab skin korang nak pakai lama. Kita utamakan skin dulu. Barulah makeup kita cantik. Biarlah skin kita apa elok dulu. Baru boleh makeup. Sebab itulah banyak lapis. Serum lah. Moisturizer lah. Korang buat apa je malam minggu ni? Tak tidur lagi. Dah pukul 11 lebih ni. Esok ada plan nak ke mana-mana ke? Bulatlah sikit muka kalau pakai tudung ni. Janji kemas. Terima kasih pada yang menegur. Sebab kalau tanpa teguran korang, kita pun tak perasan. Kita pun lalai tentang penjagaan aurat tu kan. Okay. Urut sikit muka. And now, part yang paling saya suka adalah pakai serum booster. Centella booster. Centella booster ni, tengok banyak lagi tau dalam dia. Lepas tu dia punya serum warna pink. Warna pink. So, kalau untuk yang skin tak ada masalah tu, dia nampak efek macam pink-pink glowing macam tu. Tapi dia bagus juga kalau macam korang baru tumbuh jerawat. Yang setiap bulan korang datang tu, korang tepek apa? Centella booster ni, dia boleh mengecutkan jerawat tu. Hai Mira, hai Aida. Nama lambat naik lah. Dia tak terus naik. Macam view naik dulu baru nama masuk. Ya Allah, kening. Kening yang tak terurus langsung. Untuk lately ni, untuk minggu yang sebelum ni, sangat-sangat busy dan sangat-sangat tak terurus. So, sebenarnya nak buat live setiap hari Sabtu malam. Tapi kadang-kadang dengan apa busynya, dengan pergi sana pergi sini, so kadang-kadang tak sempat. So bila free time macam ni lah boleh kita berborak-borak dalam live. Kalau korang tak bosan lah tengok Z kan. Terima kasih sangat-sangat yang mana tengok. InsyaAllah kalau ada rezeki raya haji ni kan, ada bajet lebih sikit, kita akan bagi gift-gift untuk apa tengok live secara setia dan share dekat group-group, share dekat wall korang. InsyaAllah doakan Z ditambahkan rezeki supaya boleh share dengan korang juga. Okay. Alright. So bila dah pakai toner, toner tu membantu untuk membersihkan lagi muka korang. Lepas tu pakai moisturizer, kemudian pakai Stella booster ni yang serum daripada AA, memang best gila, sumpah tak tipu. And now bila dah pakai apa contact lens semua ni, now nak pakai primer. Ada a few makeup yang Z tak pakai primer. Primer ni fungsi dia bagus sangat. Dia boleh mengekalkan korang punya makeup. So kalau macam mostlynya kadang-kadang kawan Z dia ada buat shoot untuk apa dia punya profile tau. Dia jadi modeling. So kadang-kadang untuk permulaan nak jadi modeling, untuk ambil muar apa masih dalam, orang kata masih dalam kewangan dia tak kukuh. Yelah, baru nak start kerja modeling apa semua. So bila dia minta tolong Z untuk make up kan dia, Z on je. Siapa-siapa nak minta bantuan untuk make up light-light apa, untuk make up permulaan, boleh Z tolong make up kan. Don't worry. Apa tolong?
So make sure pakai primer kalau nak korang punya makeup tu tahan lama lah. Kalau korang nak pergi mana-mana tempat yang outdoor lah selalunya, yang macam taman-taman ke ataupun sesuatu tempat yang panas, yang penuh dengan cahaya matahari. So kadang-kadang bila kita bawah matahari, makeup kita akan cepat cair. Tapi bila pakai primer, dia boleh membantu untuk mengekalkan korang punya makeup. Dan base tu sangat penting. Okay, sebenarnya nak tunjuk ni je. Baru beli concealer. Saya beli concealer ni tak pernah pakai, so kita baru nak cuba. So kita cuba dan kita tengok result dia on tak on. So okay, dah ratakan primer. Urut-urut sikit. So kita boleh start guna kening. Tapi hari ni macam nak buat kening light-light je, tak nak heavy. Sebab ni dah lebat bulu kat depan ni. Rimas tengok bulu kening sendiri. Korang yang tengok bulu kening Z pun mesti korang rimas. Hadap layer your arms. Okay, now kita ambil brush dulu, sikat. Kalau kening jenis yang apa, orang kata macam Z ni, kening yang tak kemas, yang serabut, korang sikat bagi cantik dulu kening tu. Sikat bagi rata, kemas, elok, orang kata lah. Hari ni kita macam nak make up macam daring-daring sikit. Kita nak tengok apa efek dia. Sebab dia nak make up, orang kata make up yang light tapi dia macam daring. Hai Tiha. Teha lah, Tiha pula pergi dia. Hai Nur Artika. Okay, sikat dulu kening. Sikat dulu. Allahuakbar. Sikat bagi kemah dulu kening. Oh, lepas tu Zee ada belajar satu benda tau. Semua tu Zee ada belajar satu benda. Hari tu ada kawan Zee datang make up kat rumah. Dia memang jenis kulit yang oily. Lepas tu sebab Zee pun jenis oily juga, tapi dia jenis oily dan berpeluh. Lepas tu Zee belajar satu tips. Sebelum make up, letak ais batu dulu dekat apa, muka. Kak Zee, beli concealer tu kat mana? Dekat Watson, dekat Guardian lah. Yang ni Kak Zee beli kat Watson, tengok tak buka lagi. Nampak tak? So baru nak try. Jenama Rimmel. Kak Zee tengok review, orang kata jenama ni okay. So let's kita try. Kita tengok ya. Dia boleh dah tutup parut-parut, jerawat semua. If kalau dia boleh, ons lah. Siapa yang nak mulakan starting makeup like. Okay, Mak Uda apa ni? Iya Tiha. Tek. Eh, you Teha. Mak Uda apa ni? Lama tak jumpa apa, rindu kat dia. Okay, so now kita buat. Hai Wan Azma, berapa harga? Alah, Kak Zee tak ingat, biar pun baru beli. Kak Zee sejenis yang kalau ambil barang, kadang-kadang tak tengok harga. Sekejap, Kak Zee rasa-rasalah dia dalam RM20 ke bawah untuk satu. Kalau salah betulkan eh. Tak apa, Along boleh je pergi dekat Watson ke Guardian ke, yang ada jenama. Selalunya Watson lah kot, kan? Watson yang ada jenama Rimmel ni, R-I-M-M-I-L ni, M-M-E-L. Ni jenama ni. Sekejap Nampak tak? Ni. So tadi beli
tak perasan pula harga dia dalam 20. Mungkin lah dalam 20 ke bawah ataupun 30 ke bawah. Sebab Kak Zee beli banyak, bukanlah banyak. Adalah tadi Kak Zee beli pencuci muka. Lepas tu Kak Zee beli serum malam. Serum yang pakai setiap malam. So tak tertengok lah harga. Ambil sebab rushing kan nak balik pula. Ambil-ambil, masuk dalam bakul, bayar. Okay. Ni untuk step untuk buat kening ni senang je. Semua orang boleh buat kening. Kening macam ni. Biarpun kening kita serabut. Kau tengok sama-sama ni. Okay, Zee zoom sikit. Kalau Zee tak pandang kamera tu, maaf lah ni. Kita try fokus dekat kening sekejap. Sebab Zee tak pro. Kalau tak pandang cermin, boleh lukis tak pro. Okay, make sure pakai brush yang macam angle macam ni. Okay. Yang saya ingat macam tu. Light je. Sorry along Kak Zee tak ingat harga. Nanti Kak Zee tengok dekat. Nanti Kak Zee buka website dia. Rasa dalam 20 ke bawah. Sebab. Sekejap Kak Zee fikir. Serum tadi. Semuanya. Dalam 20 ke bawah lah kot. Tak apa, dia senang je cari. Dia sangat-sangat senang nak cari. Okay, kita buat bingkai dulu. Semasa buat kening sebelah, make sure mata kita pandang juga sebelah. Sebab nak bagi sama. Biarpun dia takkan sama 100%. Check kat receipt. Dek noi. Receipt dah buang. Receipt dah buang. Ada lagi dah. Sekejap. Kami tengok dah. Hopefully adalah lagi dah. Receipt. Set. Asyik baik ingatkan pasal receipt. Sekejap kita tengok dulu. Gigih buka. Ini bukan. Bukan. Ni kot puasin. Rimmel match perfect. Counselor. RM23.90. Sorry, dia bawah 30. RM23.90. Murah. Untuk mana-mana yang nak start makeup. Dan saya rasa yang counselor ni, dia akan tahan lama kalau jenis, tengok pada penggunaan kita lah juga kan. Kalau jenis makeup yang hari-hari, mungkin makan bulan, sebulan macam tu. Sebab nampak je dia kecil macam ni. Sebab concealer kita takkan pakai banyak selalunya. Kan? Okay, kejap lagi kita tengok nah result dia. Macam mana? Set nah. Korang jap. Dia punya nak lari tupi mana tak tahu. Hai Ika Mamoy. Kak Ika ni penjual t-shirt ironless. Kalau nak beli t-shirt yang labu, yang tutup punggung, tak perlu iron, boleh cari dia. Dia jual t-shirt macam tu. Dan banyak saiz juga. Daripada kecil sampai ke besar. Detail boleh tanya dia lah. Hai Nur Haslina. Hai darling. Raya Haji nanti balik tak? Balik tak? Dia memang duduk dekat sana dah. Means balik rumah ni tak? Mokmah tak? Okay. Kening buat luar dulu. Hai Zee. Galik tengok Zee makeup.
makeup-makeup ni, kita tak pandai makeup langsung. Tak apa, tak pandai kita boleh belajar. Z pun tak pandai. Tapi kita try and error. Try and error. Tapi dia makeup ni dia macam kita panggil apa? Seni lah. Dia perlu kreatif lebih. Tapi Z ni tak kreatif lebih. So kalau untuk makeup sendiri, makeup untuk kawan-kawan yang baru nak, apa orang kata, baru nak mencuburi bidang-bidang modeling, ah gitu. Sebab ada a few kawan Z yang modeling. So bila untuk baru permulaan dia nak pergi konten-konten tu, counselor code apa kat Z? Ha, kejap lagi kat Z bagi tahu lah. Kena tengok lah. So baru-baru nak buat permulaan, kadang-kadang diorang pun tak berani nak apa ambil MUA. Sebab MUA dia memang profesional sangat. So harga dia pun kenalah profesional. Macam Z, Z baru starting-starting ni, harga pun starting-starting, kadang-kadang tak charge pun. Sebab kita tolong dia kan. Okay, korang, apa? Suara double? Suara double? Oh iya ke? Korang dengar suara double ke? Line okay tak? Kabur tak tengok Z punya ni? Z punya live ni kabur tak? Dah ingat Z make up kita orang dulu. Adoi. Cantik kejap. Tak rasa macam kalau ingat dulu-dulu kan? Kelakarlah make up tu. Itu memang hauk sangat. Aduh, rindu pula kat korang. Kerja okey? Okey korang. Korang, cuba tengok Z. Muka Z blur tak? Muka Z blur tak? Z risau sebab kadang-kadang korang punya komen ni lambat masuk. Kalau lambat Z baca tu maksudnya dia baru nak masuk lah tu. Apa? Kalau masa time tu juga Z baca maksudnya komen tu baru masuk. Ah, baru ayat dia betul. Okey dah. Alhamdulillah. Okey dah. Okay, jap now baru nak buka. Nampak kegigihan nak tunjuk review depan-depan. Supaya kalau benda ni berbalut untuk korang beli. So, kat situ korang dah beli. Tapi masalah gunting tak ada kat sini. Di mana? Boleh pakai ke? Ya Allah, Watson. Kenapalah hampa ni? Katuk macam tak bagi kami buka. Fahamlah izin. Serius tak boleh buka ni. Kejap eh korang. Sebenarnya Z dah tadi macam nak buka awal-awal. Tapi itulah. Aduh. Side now. Malah nak ambil. Ingat lagi Z makeup aku. Join contest. Tapi kalah contest tu. Dulu sukalah. Konon-konon kan. Makeup dah cantik abad lah tu. Aduh. Lawak kan. Lawak sangat. Jam no. Aduh. Nak conceal time ni lah. Dia tak boleh nak buka. Malasnya dah bangun. Hai Cik Nur Haliza, Cik Mai. Hai. Sehat ke? Lama tak ni. Tanya khabar. Ada duduk. Ya Allah, time ni lah dah susah nak buka. Malas tu nak bangun. Sebab kalau bangun satgi, lambatlah pula nak siap. Hai Nurul. Syamimin. Kita try tengok. Kalau untuk benda kalau elok, korang boleh pakai sebagai konselor hari-hari korang. Kan? So, untuk permulaan, bagus kalau korang dapatkan produk dekat Watson ke Guardian ke. Sebab dah sah-sah kat situ,
memang memanglah drugstore, tapi drugstore yang kita tahu mana dia ambil. Kalau boleh, cuba elakkan untuk korang mendapatkan barang-barang kosmetik yang tak disah taraf. Faham kan maksud Zee? Zee tak nak mention kat mana-kat mana sebab nanti takut kata kita apa ke, tak sedap lah sebab ada juga segelintir dalam Facebook Zee ni peniaga dekat situ. Jadi oh, sakit tangan aku. Jadi kita tak nak sebut kat mana yang sepatutnya tak boleh beli. Tapi harap korang faham seelok-eloknya kalau kita untuk cuba mula-mula belajar make up, belilah barang make up dekat Watson, dekat Guardian, yang drugstore yang kita boleh percayai. Okay, otherwise kalau korang ada bajet lebih sikit, korang boleh beli produk-produk lokal kita sekarang. Produk lokal kita pun dah baik. Kak Zee nak suruh Along tolong guntingkan ke? Dah siap, dah boleh dah. Aduh, itulah malas nak pergi ambil gunting kat dapur tu. Saya dalam bilik bag makeup ni memang tak ada gunting, takut kan? Takut you all. Sana. Hai Mazifa. Hai Dalila. Hai Kak Aini. Hai Nurfatin Abdul Halim. Okay, okay. So kita cuba ya. Pertama kali kita cuba untuk conceal kening kita. Adakah ia berkesan atau tidak? Faham Zee, sekarang guna barang drugstore, yakin lagi sah-sah selamat. Ya, betul. Bukan nak condemn ada setengah-setengah tempat tak, apa orang kata, memang dia tengah cari rezeki juga. Zee faham. Tapi kalau melibatkan kosmetik, melibatkan muka, melibatkan kulit kita, kenapa dia tak keluar? Aku takut dia picit-picit kan. Oh, korang nampak tak? Korang nampak tak? Sekejap ke Zee seorang je nampak? Dia macam okay, tak keluar lagi. Oh, okay, dah keluar. Nampak tak? Okay, sekejap Zee sapu sikit. Okay, macam ni. Yang ini kod dia, kod 010. Okay, kod 010. Dia macam cerah. Sebenarnya Zee ambil dua tadi sebab Zee nak konon-konon nak apa, nak buat contour lah satu lagi ni. So kita cuba Bismillahirrahmanirrahim. Faham Zee? Betul. Siapa yang faham, bagus. Sebab dia melibatkan muka kita, melibatkan skin kita. Jangan salah guna produk. Okay, kalau untuk permulaan, Zee nak pesan sangat, untuk permulaan, guna barang makeup, gunalah barang drugstore. Kalau korang tak mampu untuk dapatkan yang macam local-local punya produk. And then kalau korang ada budget lebih sikit, untuk reward diri korang, korang belilah barang-barang produk macam AA, macam Wawa sekarang ni. Oh lala. Hai Nina sayang. Okay, kita cuba conceal untuk bulu kening . Ini adalah kali pertama Zee nak guna. Muka tu aset. Yes, muka tu aset. Biarpun muka kita tak ada lah lawan mana. Zee, jujur Zee cakap muka Zee memang hauk sangat. Tapi cuba untuk jadi cantik. Tak apa, berkorban lah sikit. Oh, dia macam kena picit banyak kot korang. Ke sebab baru? Sekejap Sebab Zee picit dah, boleh dikatakan banyak lah juga aku picit, tapi dia tak keluar lagi. Set now. Oh, dia lambat sikit nak keluar. Mungkin sebab baru. Okay, so kita picit kat tangan dulu, then baru kita apply dekat kening kita. Oh, nampak macam menarik.
senang digunakan. Dan color dia untuk skin skin Z, Z suka kalau concealer Z cerah tau. Z tak tahu kenapa. Sebab nanti kalau nak blend dengan apa shadow, dengan contour, dia dah nampak macam okay. Korang rasa cantik tak? Time kerja pun ya. Dulu muka Z. Apa ni? Muka Z helok je. Yo, kau helok dok lah. Tu sebab pakai makeup ni nah. Z tak nampak sangat cahaya. Sana. Nampak macam okay kan korang? Concealer dia boleh tutup juga. Kening-kening lebih. Tak apa, sekejap lagi kita blend. Okay. Okay. So, kita nak try tutup yang atas tebal sikit. Picit lebih sikit lah concealer ni. Okay, Z rasa kalau untuk Z pakai concealer ni, mungkin kalau penggunaan yang hari-hari lah, mungkin dalam 2 minggu atau 3 minggu. Kalau untuk penggunaan, sebab dia tak terlalu pekat, dia macam light-light je. Okay, kalau untuk penggunaan hari-hari lah. Tapi kalau penggunaan dia macam untuk conceal bawah mata sikit-sikit, lepas tu touch up balik dengan apa foundation apa semua tu, sebulan boleh kot. Okay, nampak tak? Berbaloi. Harga dia macam Z sebut tadi, RM23.90. RM24 lah. RM24. Dan dia boleh cover juga. Yes. Not bad. Not bad. Kalau dari 10, Z boleh bagi dia 7. Okay, sekejap lagi kita blend lah. Siapa tu? Hai Fahmi. Hai Tina. Hai Putri Sarang. Sarang Lebah. Hai Putri Sarang Lebah. Wow. Sarang Lebah. Kak Z letak kat tangan sikit. Kalau Kak Z letak macam tu je, nanti dia tak okay. Dia memang kena macam letak kat tangan sikit. Sebabnya dia, dia macam kena picit dulu. Lepas tu, dia kena macam, dia biar dia keluar, letak kat tangan, baru boleh brush. Dia, brush dia lembut. Brush dia lembut. Tak kasar. Sangat selesa lah untuk penggunaan hari-hari. Sekejap lagi kita blend lah. Kita letak je dulu conceal ni sebab kita nak tengok dia, cover dia macam mana. Okay. Alright. Bagi Z, dia okay untuk untuk penggunaan light-light. Dia bukan heavy duty lah. Dia tak heavy duty. Heavy duty ya, macam kilang pula dia. Dia bukan penggunaan yang extreme. Kalau untuk light-light, makeup, macam liquid paper concealer. Yes, kan? Nama dia pun sebenarnya macam jap ya. Match Perfector Skin Tone Adapt Concealer Anti Crease. Oh, bukan yang tu Maybelline. Kalau Maybelline, yes, nama dia macam liquid paper apa eraser corrector. Tadi macam nak beli Maybelline, tapi dok fikir balik Maybelline macam pernah pakai. So kita apa? Kita nak try yang kita tak pernah pakai. So, at least kita tahu
macam mana result dia kan. Lepas tu, kalau korang nak tahu dia punya concealer ni, dia macam oily sikit. Tapi bila dah apply dekat kita punya kulit, dia matte. Tapi tak terlalu matte lah, dia just nice lah. Okay, lepas tu ambil brush kosong. Ambil brush kosong. Ambil brush kosong. Yang bawah ni tarik, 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 tarik. Bagi rata lah. Jangan tinggal lagu tu. Bagi dia kemas betul-betul. Okay, so kalau mana yang nak dapatkan, boleh pergi kat Watson. Kadang-kadang Watson pun ada sale. So kalau macam korang dapat notification daripada Watson tu, bahagian-bahagian sale tu selalunya macam skincare, macam serum tadi pun ada promotion. Sebab tu dan beli. Eh, no gori pula eh. Okay, not bad, not bad, not bad. Dia punya dia punya concealer not bad. So berbaloi. Okay, kan dia boleh tutup juga kan, kita punya dia punya apa, bulu-bulu lebih tu. Kalau compare dengan tadi, before kita conceal dan before kita apa, lukis kening kita tebal dan serabut. Tapi make sure kita kena betul-betul kemas lah. Apa, kita betul-betul blend. Sebab dia light je. Dia light je. Okay. Piwit adik manis. Hai Kak Hanim. Rindunya Kak Hanim. Rindu. Alright. Dekat tangan tadi pun dah hilang. Dia tak kekal lah. So, and then kita nak buat makeup yang ala-ala macam light-light macam tu, tapi tapi daring. Tapi daring. Macam no, no. Tak pernah juga ni. Tapi kita cuba, no. Kena pakai glitter. Tak nak pakai glitter kalau boleh. Sebab baju dah merah. Macam mana? So, pakai base colour dulu. Ambil brush yang memang untuk base colour. Base colour selalunya saya pakai Tarte punya. Allah, Playlet. Okay, so ambil yang colour ni. Ni untuk jadikan dia punya base. Kita pakai rose gold lah malam ni. Tu makeup light-light je yang boleh orang pakai kerja hari-hari. Nurhani yang mana terjampak. Nak pergi mana tu sis? Tak pergi mana sis? Kita nak apa? Saja nak makeup-makeup. Bosan kan? Tak ada benda nak buat. Gitulah gamaknya. Aku sebut nama eh. Bi, tutup lampu Bi. Hai Mazliana. Kerja ke sis? Okay, pakai light-light je dulu. So far so good. So far good dia punya apa, concealer. Tapi dia tak heavy duty. So kalau korang nak dapatkan, boleh korang dapatkan dekat Watson ataupun Guardian. Okay, ni Rimmel. So dia punya tadi aku tak ketuk eyeshadow ya Rasul. Dia punya concealer light
dia boleh untuk pakai hari-hari, so dia tak ada nampak heavy sangat. Kadang-kadang ada satu concealer tu dia nampak heavy kan. Kalau kita nak pakai tu nampak betul, kita pakai concealer kat bawah mata. Lagi-lagi kalau jenis mata yang ada apa, ada dark circle tu semua kan. Okay, light je. Okay, lepas tu light ke? Okay ke light? Ke nak touch up sikit colour lain? Korang rasa? Tak pernah lagi ni make up light betul. Kita make up light lah. Lepas tu kita pakai eyeliner tebal. Oh gitu. Kita make up light-light. Eyeshadow light-light. Tapi kita pakai, kita pakai apa ni? Eyeliner tebal sikit no? Hai Kak Ida. Okay, light je. Ni nak pakai pun colour rose gold. Eh, rose gold ke? Sand peach. Memandai je aku rose gold. B, kau tidur mana B? Depan. Okay. Hai Nur Su, hai lah Daud. Okay. Sebab memandangkan saya beli dua untuk concealer tu, satu colour kod gelap, satu lagi kod yang cerah. So cerah tu bolehlah jadikan concealer bawah kening kan, untuk tutup bulu-bulu kening yang lebat-lebat tu semua. So untuk yang warna hitam tu, saya plan nak jadikan dia concealer sebagai apa, tutup paru-paru hitam, atau boleh jadikan contour. See, save life ni ya. Nanti saya tengok, ngantuk lah. Sila apa, share dulu pun boleh. Share dulu kat wall nanti. Bila-bila free nanti boleh lah tengok balik. Terima kasih tau tengok kita punya live. Hi Winnie. Bila nak datang dekat Bangsa PHKN? Rindu kat Winnie. Rindu. Okay, so bahagian tu light-light je. Okay, now kita nak buka yang kedua punya concealer. Concealer, bukan concealer. Concealer. So, tadi kita tengok yang cold light tadi tu. Yang 101 tu. Dia untuk tutup bawah mata. Ah, yang ni senang pula nak buka. Tadi tu dia saja je menguji keimanan dan ketakwaan. Oh, gitu. Zena. Sebenarnya kan dalam hati ni berkobar-kobar nak balik kampung. Raya nanti. Tak sabar. So macam dah menghitung je. 2 minggu lagi, 3 minggu lagi. Siapa yang macam Z? Yang tak balik raya hari tu? Dan share. Jangan delete ya. Okay. Selamat malam sis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you so much Puteri Sarang Burung. Sarang Burung pula. Puteri Sarang Lebah. Apalah Norzi ni. Okay, ni kod yang gelap sikit. Okay, picit-picit. Alamak, ada bulu. Oh, bulu dia tertanggal. Takpelah sis, takpe. Oh, jap ya, picit sikit. Ah, nampak tak? Korang nampak tak dia keluar? Nampak tak? Nampak ke hidup? Nampak tu. Wow. Okay, so macam tadi kita cakap, try tepek-tepek dekat mana yang bahagian gelap-gelap tu. Kita nak tengok result dia sebelum kita pakai foundation. Apakah menjadi ke hidup? Oh, dia boleh tutup ya guys. Kenapa Zuhaila dah kau ajar? Z, make up malam-malam ni nak pergi clubbing ke? Weh,
puas dah. You all, itu zaman-zaman jahiliah tu jangan sebut. Tak boleh, clubbing tak boleh. Dosa, haram you all ni. Okay. Clubbing mana buka? No. Alright, kita tepek. Kita tengok, ya. Yeah? Lepas tu, kalau untuk macam kalau korang ada apa kat sini tu, lingkaran mata hitam, panda eyes orang kata, korang boleh cover dulu sebelum korang pakai foundation dengan colour orange ataupun colour gelap. Macam ni lah colour yang colour macam ni. Sekejap dia dah nak keluar pula. Dia kena macam picit lebih sikit. Tapi I also takut-takut. Takut dia memancut je. Zee, kalau pergi clubbing. Apa ni? Kalau pergi clubbing, tidur kat rumah. Tidur kat rumah. Apa ni? Tidur luar rumah. Oh, sorry tak nampak. Cahaya tebal sangat. Cahaya tebal sangat. Salahkan cahaya pula. Okay. So, mana yang parut-parut tu, ha, tutup dulu. Sebelum kita pakai pakai foundation. Kita tengok result dia. Adakah dia bagus? Kalau bagus, korang boleh beli. RM23.90 sahaja dekat Watson, ya guys. Watson tak bayar I tau. Saja nak share dengan korang. Kalaulah Watson bayar I. Famous ke? Kita. Okay, tepek, tepek, tepek. Sebelum pakai foundation. Mana Lala tadi? Hilang dah. Mek La tu. Nina, awak tak tidur lagi? Baru lepas exercise ke? Kalau korang nak tips kurus, cantik, flawless, korang boleh WhatsApp Nina San ni. Ataupun DM dia. Sangat berjaya ya guys. Boleh tengok gambar-gambar dia yang dulu ketika dia ada isi. Ada lemak. Hai Nur Syamimi Rosli. Tak tidur lagi ke Mimi? Lewat tidur bah. Okay. Lala dekat ni. Aduh. Lala, lala, lala. Ya Allah, lama kan tak jumpa korang. Okay, so now kita habiskan mata dulu. Sebab rasa macam nak pakai eyeshadow apa, nak pakai eyeliner tebal-tebal dalam tu. Macam dulu-dulu orang suka pakai tu. Tebal-tebal, tebal-tebal dalam pakai eyeliner. Kita cuba nak, kita cuba nak. Satna, Satna, pandang sini Sat. Ui, tebalnya. Sat deh, jom jumpa. IOS mungkin balik kampung 27 macam tu. So before that kan. Kita nak pakai eyeliner yang tebal gila. Eyeliner pun. Tak terfikir tadi nak top up. Ui. Dia punya tebal tu. Nampak tak korang?
Gigih sis. Lain sebelah-sebelah. Okay, kita tengok eh. Dia selalunya kan kalau kita set date mesti macam-macam lah halangan. Kalau kita tiba-tiba, eh jom jumpa hari ni. Terus jadi kan. Kadang rancang minggu depan. Tak jadi-jadi. Tapi esok Zee ada dekat Bangi. Esok Zee ada dekat Bangi. Kut-kut lah terjumpa. Ya Rasul, nampak tak eyeliner dia? Zee pakai eyeliner tu. Memang cun. Apa? Memang cun macam. Apa tu? Tak nampak set. Macam senang nak pakai. Mata aku ni. Nina memang senang gila dia. Tapi dia cepat kering. So dalam dia ada shaker tau. So kena shake memanjang kalau nak pakai. Dia senang nak apply. Apply dia memang TikTok. Zee pernah pakai yang eyeliner daripada L'Oreal. Tapi yang tu memang dia tak ada shake-shake. Tapi colour dia kejap je. Lepas tu bila kita berpeluh dia terkopek-kopek. Tapi tak tahulah kalau L'Oreal dia dah upgrade kan. Tapi L'Oreal tu. Habis. Asyik baik tak pakai foundation lagi. Itulah kelemahan untuk mata orang kecil ya guys. Dia cepat kering kalau eyeliner ni. Dia kena rajin shake. Macam tak sama kan sebelah-sebelah. Ke korang nampak sama dah? Shake. Lepas tu kita pakai yang eyeliner bawah mata juga. Tapi nak pakai yang powder punya lah. Tak berani nak pakai yang ini. Tak samalah hujung-hujung. Nampak? Ini tebal sikit. Yang ni dah cantik dah. Atas sikit lagi. On. Okay, ui, daring gila you oi. Okay. So, dah pakai eyeliner. So, ambil satu brush yang kecil. Halus mulus. Kita mula ambil powder black. Ni daripada Stella. Stella ni nak habis dah. Tapi colour black je tak habis lagi. Sebab jarang pakai kan. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Letak bawah mata eh. Slow-slow je guys. Aku takut. Bawah mata tak berani sangat. Tak pelan-pelan je. Kalau ada pensel bagus. Tapi untuk mata si kecil ke? Untuk mata orang sepet, powder is the best of kalau letak bawah mata. Sebab dia tak mudah. Apa kata? Melekat-lekat. Letak sikit-sikit je. Jangan banyak-banyak. Letak bawah sikit.
Wuih. Mentai. Sekejap lagi kita touch up dengan colour light-light sikit. Nah, ada ke orang pakai eyeliner tak ada gaya macam ni? Tak ada. Z teringin nak tengok. Sebab Z nampak selalunya kalau orang buat eyeliner bawah mesti muka dia terherot-herot sikit. Kalau yang tak terherot tu memang pro gila. Pasti akan terherot sikit. Tak banyak pun, sikit tu. Aduh. Ui, gelinya bawah mata ni. Sat na. Buat sikit je. Eyeliner pun nak kena blend dengan betul, you know. Macam gotik lah pula aku rasa. Kan daring dah ni. Bawah mata Nina fail. Mata sebab selalu nangis. Betul. Akan confirm akan mengalir-ngalir air mata. Tapi kan Nina kan, tahu tak macam mana nak buat supaya mata kita tak mengalir-ngalir. Pandang atas betul-betul. Tapi kalau boleh buat lah. Pandang atas betul-betul. Tu buat macam tu laju-laju. Ada yang berjaya. Cun lah. Sebab itu yang orang kata tips lah. Tips dia lah. Tak tahulah betul ke tak. Aku dengar orang cakap. Kita pun tibai lah benda yang sama. Okay. Touch up sikit bawah. Ambil colour lain. Jangan tinggalkan warna hitam tu je. Menakutkan nak peluk. Set now korang. Okay, blend sikit je. Ada brush yang kecil untuk blend kat bawah. Tapi Zee tak mau guna sebab yang ni dah bekas macam hitam-hitam sikit kan. So nanti kalau guna yang brush tu, apa dia macam kekal sikit warna hitam-hitam, tak tukar. Biar pun boleh cuci, dia feel dia tak sama. Okay, nampak tak? Okay. Jangan risau, sekejap lagi kita pakai foundation. Okay. Dah lag gitu je. Okay. Nice. Bolehlah. Then, nak letak glitter dah kat atas ni. Perlu letak glitter ke tidak? Tapi tema kita macam nak makeup light-light. Untuk pakai harian. Supaya tak rasa janggal. Untuk bermakeup kan? Okay, tak payahlah kot kan glitter tu. Okay, now kita nak pakai foundations. Ambil foundation kita macam biasa. AA the best of foundation yang I ada. Okay. Dia punya result setanding. Apa ni? NARS punya foundation yang harga dia 200 tu. Allah, pancut. So, no. Terpancut dekat baju.
Okay. Tepek lagu tu dulu. Hai Kak Shirley. Hai Kak Hafiza. Okay. Ui. Dia punya color cantik yang amat. Sister. Ni kod Fairvi. Siapa nak dapatkan produk AA boleh contact Zina. Boleh contact IOS. I also penjual yours. Belakang sikit tudung. Okay. Jangan risau kalau nampak putihnya. Ya Allah, tebalnya foundation dia. Don't worry. Sebab sekejap lagi kita akan top up dengan contour. You know the contour? Contour is color chocolate. Sekali pandang mata macam ni macam gotik lah pula. Tak rasa ke korang? Gelap benar. I also tak pernah lagi pakai eyeliner setebal ini. Untuk keluar lah. Okay. Tarik sikit. Double chin. Sorok. Jangan tunjuk sangat. Macam kita seorang je ada double chin. Okay guys. Okay, top up lagi sikit. Tu sekejap lagi kita tangkap gambar no. Barulah hook. Eh, dahsyat. Sekejap. Cari punya, cari foundation rupanya dekat ni je. Itulah Norzi. Okay. Tip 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 tip. Blam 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 blam. Oh tutup guys. Tutup. Tutup celah-celah pakai foundation ni. Ditambah pula dengan concealer daripada Rimmel. Okay. Korang rasa macam no. Okay tak? On tak? Kejap kita pakai ni. Contour. Sikit lagi. Sayanglah foundation terkena dengan baju tadi. Pembaziran ya. Celah-celah hidung ni jangan dilupakan. Cerah sangat tak korang nampak Z? Lighting maksud Z. Foundation ni memang cerah. Sebab sekejap lagi kita akan contourkan dia. Kalau lighting korang rasa cerah sangat tak? Ons. Thank you Atika. Atika sangat. Selalu panggil Kak Ika je. Hey, dalam Facebook live kita panggil Atika. Gigih sis tunggu sampai. Sambil terlelap. Olololol siannya. My Akif dah tidur ke? Babies. Boyfriend I tu.
aku. Okay. Sesudah itu, kita pakai concealer yang berwarna gelap ini untuk dijadikan contour. Hari ni kita nak review je dia punya produk. So, kita pakailah produk dia. Jadikan dia punya produk ni contour pula. Ui, kena picit kuat sikit no. Kalau tak dia tak mau keluar, dia segan. Okay, letak di hujung hidung. Lagu tu no. Ui. Sekejap kita blend dia. Kalau boleh jangan ikutlah batang hidung kita tu. Kalau batang hidung kita tu bulat, soga, mega, janganlah ikut bulat sama. Sebab kita nak nampakkan dia tirus. Tirus ya. Tirus. So kita buatlah dia kecil sikit daripada asal. Okay. Berhati-hati sebab ini adalah kali pertama daku contour hidung pakai brush macam ni. Agak tebal sikit ya. Okay. And then gitu. Belum. Apa? Tengok kartun. Apa adik? Tengok kartun malam-malam ni. Okay, ambil brush. Oleh kerana saya tak ada brush contour yang kecil, jadi saya pakai brush yang besar ini. Ni best gila. Satu set apa? Brush makeup ni dia ada set apa? Brush contour sekali. Selalunya ada yang serong je, yang ni yang strip. Okay, dab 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 dab. Blend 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 blend. Blend kasih cantik. Ya. Yeah. Okay. Sebelah pula. Kau tiba-tiba mancung pula hidung. Lahir-lahir kembang. Mancunglah sikit kan. Bagilah puji-pujian di awang-awangan gitu. Cing-cing-cing-cing-cing-cing. Alah, concealer dia kalau untuk jadikan contour. Cuma yang untuk warna gelap ni bagi saya ons. Bagus kalau korang nak try untuk jadikan permulaan sebagai contour. Kan? Ha, cantik. Lepas ke macam tu. Okay. So kita nak buat kat pipi pula. Macam tu. Pun boleh. Kalau tak ada shape pipi macam saya ni, silalah buat. Ambil dari atas. Conteng je macam tu dulu. Sekejap kita blend. Asalkan dia ada garisan mula lah. Kita tengok lah ada ke tak. Jadi ke tak. Hah, dab gitu je. Kut-kut, tak tahu macam mana nak get line dia. So, ambil brush balik. Ni, dab. Naik ke atas. Dab. Macam gitu. Dab bagi rata blend. Kasih cantik. Tak naklah ada garis-garis tu. Sebelah pula.
kejadian dia, ya Rasul, sebelum blend. Selepas blend, ya Allah, lawa. Lawa lah juga. Daripada tak ada ship langsung tadi kan. Ui, terlanggar pula. Macam tu kalau kita senyum kan. Gitu. Sekejap lagi kita tambah powder. Ada juga yang cakap, kenapa makeup tak ada powder? Susahlah macam kita orang jenis yang pakai powder. Nak pakai powder, pakai. Kami tak marah. Depends pada masing-masing. Apa tu? Buka dengan Z. Apa ni? Suka dengan Z. Tak nampak. Silau. Apa? Yang lighting kat depan mata. Sebenarnya tak bagus tau lighting depan mata. Okay, letak sikit. Sikit-sikit. Alahai. Nak dagu Siti tak? Nak dagu Siti sikit. Buat. Nak dagu Siti sikit. Buat. Benda boleh buat. Jangan operation dah lah. Benda yang tak boleh kita buat tu, jangan kita buat. Nah. Pi operation. Buka ni, buka tu. Jangan lah. Haram. Sekejap nak mati susah. Okay. Oi, ceramah pula sister malam-malam. Okay. Blend. Nak kasi tebal sikit. Sebab kejap lagi kita nak letak powder. So, dia akan memudarkan sikit kalau itu. Gitu. Jangan risau. Sebab kejap lagi kita main dengan powder. So, dia akan memudarkan. Macam saya cakap tadi, memudarkan. Sapu jangan tinggal gitu. Nak dagu Siti. Okey, macam tu sikit. Okey. Apa ni? On lah dark color dia kan. Kalau yang dark color ni, Z rasa tadi yang white Z bagi dia 7. Oh, jadi tak dagu Siti. Bolehlah so-so dek noi. Tak ada dagu belah, nak buat dagu belah. Apa? Tadi Z rasa yang light tu dia mungkin terlalu light. So dia nampak macam cair sangat. Dia macam ceroy orang kata. Tapi untuk yang dark color ni, untuk jadikan contour, untuk jadikan apa kita panggil? Tutup apa bintik-bintik yang ada di muka kita ni. So dia sangatlah ons. Okay, tepek sikit kat dahi. Sebab apa kita pakai tepek sikit kat dahi? Yang jenis pakai tudung, hampa kena buat juga kontur kat dahi ni. Sebab apa? Dia boleh menutupkan sikit hampa punya dahi. Kalau jenis dahi sampai ke belakang tu, bolehlah gunakan kontur untuk menutupkan sikit dahi kita daripada nampak bersinar dari jauh. Nampak bersinar dia. Okay, sekejap lagi kita pakai bedak. Kita cuba lah. Sebab I os jarang pakai bedak. Cantik lah nampak shape. Gitu. I os is jarang pakai bedak ni. Nak pakai bedak apa? Chanel. Tak nak lah selalu pakai bedak tu. Kita pakai bedak biasa je. Hari ni kan dark store. Gitu. So. Dek. Blend. Ay, kau. Ni nak menyanyi pula time ni. Sat na. Pegang elok-elok. Okay. Ui. Sebenarnya. Macam tu. Lepas tu kita pakai blusher pula sekejap lagi. Pakai blusher. Pakai. Apa kita panggil? Shading. Ha, tengok eh. Lepas pakainya powder ni. So colour dia akan memudar. Bawah mata wajib letak powder. Letak sikit kat hidung. Dan cara untuk pakai powder, jangan terlalu tekan. Layang-layang je. Korang nampak macam Z tekan kan? Sebenarnya tidak. Ni layang-layang je.
dan yang lain yang wow. Semualah. Ha gitu. Okay. Ha gitu. Ting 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 ting. Ting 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 ting. Ting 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 ting. Hi, hi. Terima kasih tau korang yang melihat live yang tak berapa nak hadir ni. Terima kasih. Korang membuatkan Zee semangat untuk lebih belajar dan belajar. Tak, sekarang ni konsep kita, kita belajar dan mengajar. Ha, nampak tak? Dua dalam satu. Kat sini korang boleh ajar Zee juga. Kalau mana yang korang rasa Zee kurang kat situ. Eh Zee macam ni. Ajar. Kita kan konsep belajar and mengajar. Mana yang Zee tahu, Zee boleh ajar. Okay, so dah pakai. Kayak wardak duduk-duduk je. Eh, korang boleh pakai makeup ni harian tau. Macam korang nak keluar, tak nak terlalu berat muka. Cantik lah eyeliner ni. Kan? Tengok tu, dia tak melekat pun. Mata Zee ni mata sepet. So selalunya dia akan melekat-lekat dekat sini. Nampak tu? Tak melekat you all. Tak melekat. Nampak? On scan. On scan. Korang kena beli. Wajib beli. Okay, so now kita nak pakai apa? Pakai eyeshadow pula. Pakai glitter sikit. Pakai glitter daripada wajib you all glitter. Dia memang on sangat. Sebelum tu pakai blusher dulu Norzi. Ya betul, blusher dulu. Blusher, nak pakai blusher apa ya? Nak pakai blusher tanam lah. Tanam apa kau sudah pakai bedak? Itulah itu masalah tu. Sudah pakai bedak baru teringat pakai blusher. Tak apalah, tak apalah. Boleh aja kan? Okay, now kita pakai blushers, anak-anak ibu. Alfia, anak ibu. Hai Asrul. Tadi bini dia masuk, sekarang laki dia masuk. You all. Hai Amira Yaakob. Ting ting tong ting toro. Senyum. Nak nampak pipi. Senyum. Nampak beza kan you all? Siapa yang tengok live daripada awal memang nampak beza dia kan? Senyum. Macam mana nak pakai blusher? Layang-layang je. Eh, orang kata kalau beza tau Zee pakai makeup semasa bekerja dan secara live. Sebab pergi kerja, siapa je nak tengok kau? Lagi pun kau pakai mask kan? So, tepek-tepek begitu saja. Apa? Secepat yang mungkin saja tu. Di live ni, haruslah cantik-cantik. Kan konsepnya mengajar dan belajar. Betul, betul. Apa yang betul? Apa yang betul? Alalalalalala. Manis-manis. I pakai blusher daripada Sobella. You all, Sobella. Ini sangat-sangat tahan lama. Pakai dengan brush pun boleh. Pakai dengan blend. Dia punya, dia datangkan dengan dia punya sponge pun boleh. Tapi I suka pakai dengan brush. Sebab I boleh dab-dab-dab je. Dab-dab-dab-dab-dab. And then senyum. Macam ni. Alhalalah. Senyum. Kak Igang kak. Gitu. Okey tak? Okey, ketidur. Sikit-sikit-sikit kat dagu. Nak makeup macam ni lah nak keluar esok.
Esok plan nak pergi Bangi. Korang, jomlah bersama-sama dengan Ios pergi Bangi. Okay, lepas tu ambil brush make bedak tadi. Sebab kita tak nak nampak macam garisan, garisan blusher tu ya. Dah kenapa aku pun ikut senyum. Sister ni suka buat lawak. Eh, tapi tu normal lah. Kalau kita tengok orang saja kita pun macam kita pula yang tengah bermake up kan. Gitu. Okay, so now nak pakai. Tak payah cuci. Esok terus keluar. Eh, jangan gitu sister. Muka kita dah lah buruk. Nanti esok pun tambah buruk sebab tak cuci makeup. So nak kita pakai apa kita pakai? Highlighter. Highlighter daripada EE. Sumpah, highlighter dia memang lawa gila nak mampus. Okay, so ambil brush. Asapu. Ketuk. Tutup sekejap. Lepas tu senyum. Letak kat sikit. Ching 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 ching. Nampak beza tak? Sebelah. Ni sebelah. Sebelah. Dengan sebelah. Nampak tak beza? Nampak sikit. Gitu. Weh, kalau tengok kat depan-depan ni, sumpah on. Nampak? Sebelah? Tak ada. Sini? Ada. Sumpah on. Lawa gila dia punya highlighter ni. Dia punya highlighter ni sumpah lawa. Korang kena belilah satu. Kalau korang nak beli, beli kat Z. Tiba-tiba. Korang beli, beli kat Z tau. Sumpah korang takkan menyesal. Benda ni tahan lama. Bukannya korang pakai-pakai satu muka. Tak. Tahan lama. Macam gitu. Sikit-sikit. Okay, lepas tu ambil calit pakai tarik. Letak kat, astagfirullahalazim, tangan ni pula. Sorry, bukan nak tunjuk sesuatu kat korang. Guna jari telunjuk macam ni, Nozi. Okay, baik. Okay. Alah. Hui. Okay. Lepas tu ambil lagi sikit. Macam gitu. Ambil lagi sikit. Pakai jari. Macam gitu. Nampak? Dia macam tu je. Sikit lagi. 1, 2. Okay. Lawa weh. Glitter dia. Okay. And turns. The part of I suka. Sekejap, I tambah sikit blusher. Sikit lagi blusher. Okay. Weh, sumpah weh. Kat batang hidung ni lawa gila. Nampak tu? Okay. Lepas itu, kita pakai lip matte. Lip matte. Mana, jangan jatuh sayang. Oi. Nak jatuh pula. Fuh. Kita nak pakai lip matte daripada Kekasih. Lupakan sejarah.
kekasih daripada Batin. Batin punya box. Apa sampai terkeluar ni Nozi? Entahlah. Sekejap kan kita susun. Kita susun kona-kona barulah. Macam yang kita tak pernah buka. Macam kona-kona unboxing. Okay. 1, 2, 3. Okay. Jap. Tutup. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kekasih. Jeng. Okay. So dia ada kod merah. Lepas tu dia ada nude. So pakai yang nude dulu. Baru pakai yang merah dulu. Okay, so yang ini kod dalam cikbut lah pun. Mamanjang dengan Aci. Bukan Aci kau. Bukan. Dia memang nama dia. Mamanjang dengan Aci. Bukan Aci kau. Bukan. Okay. So, dua kod kali ni. Baik kekasih. So, kita pakai dia. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, lawannya. Ya Allah, ya Rasul. Baru satu layer. Atas pula. Ya subhanallah. Subhanallah lawa gila color dia. Yang ini color dia dia macam nyet orin. Okey. Jap kita sapu dulu. Lepas tu kita blend. Oish, cik. Jap. Sekejap lagi kita tangkap gambar ni. Kita screenshot jap. Betulkan tudung. Bawa yang ni ke depan sikit. Baru nampak macam ala-ala sikit. Allahuakbar. Nozi. Pasal apa ni tak tahulah. Set. Yang ni yang ke depan. Okay, ni lipat sikit. Konon. Sekejap kita pakai betul-betul lah. Saya akan dia tutup je. Sekejap. Okay, sekejap. Posing sikit. Oh, cantik guys. Lepas tu dia limit dia. Memang ringan, tak melekit. Korang boleh bezakan. Kalau limit orang tu pula. Kalau limit yang kita pakai ni melekit, so dia akan nampak macam berat je mulut kita nak buka. Yang ini tak ada. Cantik you all. Color dia memang lawa. Memang letups. Okay, lepas tu kita nak pakai yang kedua. Kod Aci. Bukan Aci kau. Bukan. Aci. Memang kod dia. Nama dia kod. Nama dia punya. Dia punya lip mate lah. Okay. Ke belakang sikit Nozi. Okay. Letak kat tengah je. Lepas tu. Buat macam ni. Bukan macam tu. Saya gatal gelap bawah ni. Weh sumpah weh. Lawa dia. Ya Allah lawanya. Lepas tu yang kod Acik ni. Dia kena macam tu. Dia macam Aci tu. Dia macam kena dalam sikit. Kod Aci ni, dia colour dia macam watermelon. Tahu watermelon? Tak tahu. Watermelon tu watermikai. Colour dia. Okay, sekejap. Kita screenshot lagi satu.
Okay. Jap. Okay, jap. Ambil yang tadi, okay, barulah nampak mix kan kat situ kan. Okay, jap korang. Jangan meluat. Macam tu lah cara Z-posing. Selalu-selalu yang korang nampak dekat sekejap-jap lalu lintas gambar-gambar yang annoying tu. Macam tu lah Z-posing. Okay, and the last part I love it is, sebenarnya Z tak nak pakai dari awal-awal sebab kita nak menunjukkan benda yang lain yang obvious kan. Sebab kalau dah pakai yang tu, nanti kita pandang je kat dia. Okay, the part one is I love it adalah blue matter palsu. Okay. Simpan dulu lip matte dalam kotak. Kalau korang nak beli lip matte ni kat Z pun boleh. Okay. Tapi dah limited dah. Tak banyak dah stock. Siapa cepat dia dapat. Kita pakai bulu matters on top. Ah, settle sedu-sedu ni. Pakai bulu mata you all. Nak pergi mana pakai bulu mata bagai? Yalah. Masalah pula. Of course, bulu mata daripada Mia Kala Design. Super, super, super selesa. Korang patut korang patut cuba. Satu box ada 5 pair. Satu pair boleh pakai 3 kali. Ha, gitu. Okay, brush atas dia. Hujung tu lebih-lebihkanlah sikit. Gitu. Lepas tu. Eh, lawa weh. Lepas ni nak tangkap gambar lah. Tangkap lah je kan. Apa masalahnya? Ui, cut. Bibir pun dah lawa, guys. Oh, mak kau. Terkono pula. Eh. Dan ni, kono pakai comen juga. Eh, sejuk lah pula. Terkena pula dengan bulu mata. Okay. Korang tengok betul-betul macam mana Z letak. Dah letak gam bulu mata daripada atas cacak. Cacak tengah. Kepit kiri kanan. Ui. Ni yang kot long natural ya guys. Z tak tahu kenapa tapi Z lebih suka long natural punya kot. Sebab dia nampak natural saja. Tapi dia long. Gitulah. Itulah nama dia, long natural. Dia tak lebat seperti mana yang kita berbayang-bayangkan. Tengok sebelum pakai nampak lebat kan? Korang nampak tak cara Z pakai? Ni senang. Boleh pakai, boleh buang. Berbila masa sahaja yang korang suka. Nak pakai pi kerja pun tak ada masalah. Sebab dad check dulu. Masa time Z kerja dulu, hari-hari Z pakai bulu mata. Serius, tak tipu. Boleh tanya dengan rakan seperjuangan saya. Macam ramai je rakan seperjuangan aku tu. Tapi memang Z pakai bulu mata pun hari-hari. Semasa Z bekerja dulu. Sekarang pun kerja, tapi sekarang kerja kat hospital. So kau nak pakai bulu mata buat apa? Kerja hospital kan? Jadi patient pandang makin sakit pula dia rasa. Hah, gitu kelas you all. Daring sangat. Makeup ni, makeup orang kata perempuan-perempuan yang apa? Yang dia makeup simple je tapi nampak havoc. Kelas. Tong kedung. Cantik weh, sumpah cantik. Dia punya bulu mata lekat dekat mata kita tu. Korang boleh nampak tak cara Zila pakai bulu mata ni?
Memang lawa. Okay, jap. Tengok gambar, jap. Kejap lagi tukar tudung. Tak nak lah pakai tudung ni kan. Ah, nampak perbezaan sebelah-sebelah. Jap. Macam ni. Alkisah, korang pula kena tengok aku posing. Sabar ya korang. Okay. Jap, boleh nampak tak? Okay. Cukup setakat itu. Right? Okay. Daring gila. Makeup malam ni. Dia simple je. Tapi eyeliner yang tebal. Dia membuatkan mata kita nampak macam wow. Macam tu. Lepas tu dengan bulu mata pula. Memang naik lah dia punya tu. Okay. Sebelah pula ya guys. Sumpah ringan. Bulu mata ni sumpah ringan. Tak tipu. Sekejap ya. Okay. Pakai kau gam. Melata pula. Pakai air cream gum ni dulu. Ni pun nak habis dah. Tak apa, ada sekotak lagi Nozi. Okay. Kalau korang beli bulu mata ni, dua coat. Purchase, maybe you can use the mix coat dengan long natural macam yang Nozi pakai sekarang ni. So, korang berjimat lah. Jimat untuk beli gum. Sebab Nozi akan sertakan sekali gum. Kalau beli dua coat bulu mata. Okay. Tarang. Tiup-tiup dulu. Okay. Terus sebelah tengok macam mana Zee pakai. Letak kat tengah dulu. Kepit kiri kanan. Kepit kiri kanan tu korang betul lah adjustkan. Make sure dia sama level dengan bulu mata. Bulu mata palsu gitu pula. Bulu mata kita yang betul tu, yang real tu. Supaya tak nampak macam kita pakai bulu mata palsu. Nampak macam kita punya bulu mata. Yang pakai dengan mascara tu. Alah, dia basah lagi lah. Korang nampak tak? Make sure korang punya bulu mata tu kena gam bulu mata tu korang kena keringkan dulu. Tiup lama sikit. Dia dah hampir-hampir kering tu baru boleh pakai. Kalau basah macam ni, lambat lah. La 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 la. Guys. Nampak tak guys? Apa kejadian dia? Hai Nasi Ramaisa. My beautiful sister, Nature Beauty. Sebenarnya Zee pun keliru juga sebab dalam adik-beradik Zee seorang je yang suka bermakeup-makeupan. Yang lain tu suka tapi diorang jenis kepada cantik sendirinya lah. Gitu. Tak adalah heavy look. Macam Zee suka berbulu mata lah, berkontak lens lah. Diorang pakai juga contact lens tapi contact lens yang mostlynya natural, yang brown colour ataupun memang yang tak ada colour langsung. Malu sis. Malu. Jarang tau I Aus puji-puji orang ni. Sila share dengan kawan-kawan you Aus ya.
Okay. So nampak tak efek dia? Kelas. Jap. Kita screenshot. Sebab kalau korang tengok daripada awal sampai akhir, so korang akan nampak tau perbezaan-perbezaan yang ketara. Makeup yang Zee tengah buat sekarang ni adalah simple look je, tapi dia daring. Okay. Oh, gigi cecongcai. Mungkin kalau mana yang tak suka pakai eyeliner yang tebal, korang boleh pakai je yang nipis. Purchase yang bawah ni pun kalau korang tak nak tambah eyeliner pun boleh. So, oh my god, puji-puji minta kita share pula. sister minta lah share, sister. Okay. Purchase kalau korang macam korang tak nak pakai eyeliner kat bawah pun boleh. Tak ada masalah. Okay. Untuk malam ni memang kita nampak macam mata kita macam galak sikit. Tapi boleh dipakai sentiasa makeup ni. Dia sebab eyeshadow dia pun light. Macam apa colour dia, colour peach-peach yang beige apa semua tu kan. Okay, now kita betulkan tudung. Kita nak pakai tudung slice. Okay tak? Kita nak pakai tudung sarung. Kejap eh. Tudung ni sumpah best gila. Tapi tak iron, tak apa kot. Allahuakbar. I nak pakai tudung ni. Biarpun baju merah, tudung kali hijau. Kau mampu. Macam tu. Melekat sebab yang ini tadi tak kering sangat gam dia. So, dah tepek. Okay. Kau mampu tudung. Itu tudung dia cantik bang. Cantik. Okay. Oh, ni dalam. Kenapa pakai tudung ni je? Sekejap eh, kita cuba eh. Kita cuba. Okay lah, pakai tudung hijau ni lah. Cuma baju tu kenalah sorok sikit. Mesin gunting rambut ada. Apa? Promote mesin gunting rambut pula sis. Alah sis ni. Apa pula? Sekejap eh. Korang cak. Kejap. Tengah tukar tudung. Tak boleh tunjuk kat korang. Kejap lagi kan nampak aurat. Kono togu lagi den. Sian den. Tapi baguslah. Baguslah yang menegur tu. Dia kata kalau boleh masa sebelum pakai makeup tu, pakailah tudung elok-elok sebab nampak rambut. Okay lah. Thank you for tegur. Dan teguran dia pun dekat DM je. Tak diwawarkan di dalam komen-komen. So, I love teguran begitu. Ay, jangan kau nampak. Sudah-sudah tu. Sekejap ah. Sekejap eh korang. Ceng-ceng-ceng. Apalah sis, promote pula dia punya mesin. Kau nak pass job esok IOS dekat area Bangi. Promote juga kita. Esok kita pergi Bangi nak kah? Beli cash transfer pun boleh. Alah, hai. Kalau nak transfer case, transfer case pula. Transfer customer boleh ya, boleh ya. I also dekat Bangi esok. Ada dua mesin lagi tu ah. Oh, ni macam ketat sikit. Huhui. Okay lah you all. Pakai anak tudung yang ada sanggul hari ni. Sebab rambut kita tu tak banyak kan. Tidaklah banyak tu rambut. Jadi kena pakai yang sanggul lah.
3 mesin jangan lupa sis. 2 mesin jangan lupa sis. Iya. Tidak lupa tu. Tapi tiada yang membeli setakat ni kan. Mesin semuanya pergi ke kedai. Eh, tudung ni dia senang nak bentuk, tapi masalahnya, soalnya sekarang dia tak bergosok ya guys. Tapi IOS memang fail kalau pakai tudung macam gini. Masa sekolah dulu pun datang-datang kawan Dan yang betul kan. Apa pakai tudung macam ni? Sat. Ha, jangan nampak rambut, nanti kena kocam lagi. Eh, dia tak nak ikut lah you all tudung ni. Eh, geram pula teman rasa. Jap, yo. Kena pin dulu kot. Kena pin dulu kat atas kot. Sat nah. Cantiklah pula Dan pakai tudung galor ni. Ustazah Norzi Maisa, you all. Siapa kau nak menggelarkan diri kau ustazah? Aurat kau pun masih belum terjaga dengan baiknya tu. Baik sister. Ui, yelah you all, dia kena pin dulu kat atas. Barulah dia okay kot. Aha, macam gitu. Jangan nampak rambut. Tutup kasi rambut tu. Macam gitu. Cantik sudah tu. Assalamualaikum. Anda bersama ting ting tang ting tarang. Ni macam tudung kerja kakak ai pula. Warna dia. Yang kerja di pipi. Assalamualaikum. Macam tu. Okay, korang thank you so much. Sebelum kita menghabiri apa live kita, kita spray dulu. Mungkin kita pakai setting spray supaya makeup kita lebih kekal dan cantik. Okay, so itu sahaja. Terima kasih Kasar Hamidah untuk tengok yang live ni sampai penghujung, daripada awal sampai ke akhirnya. Terima kasih banyak-banyak. Okay, insyaAllah korang doakanlah rezeki Z ditambah-tambahkan supaya kita boleh share sama-sama apa yang didapat. Okay, so dengan ini Ustazah Norzi, Utajah Norji mengakhiri live ni dengan Assalamualaikum. Minta maaf korang kalau mana salah silap, yang tertunjuk jari tadi pun minta maaf. Betul kan? Apa tu? Betulkan tudung je dah 7 minit. Ha ha. Apa 7 minit? Itulah tudung ni tak mengikut kata-kata yang dengan betul lah pula kan. Comel, thank you Kak Hafiza. I love you so much. Okay, thank you so much pada yang tengok. Alright, korang jangan lupa share. Eh, macam nak buat YouTube pula. Jangan lupa share, like and subscribe. Turn notification ting. Okay, so itu saja. Bye. Assalamualaikum. Selamat malam. Bye.